Az-Zariyat ayat 55 yang bermaksud, dan berilah nasihat peringatan, sesungguhnya nasihat peringatan itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Sadaqallahul Azim. Az-Zariyat ayat 55. Alhamdulillah. Yang dihormati berbahagia jawatan kuasa pengurusan kuliah Zuhur Musalla Al-Husna, yang berbahagia dihormati, yang diraikan seluruh kehadiran para jamaah kuliah Zuhur pada tengah hari ini, sama ada yang jauh atau yang dekat, yang singgah, yang tetap. Alhamdulillah, kita bersama-sama merafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah izinkan kepada kita sedikit masa yang kita ada dalam hidup ini untuk kita duduk bersama-sama dalam majlis ilmu dengan tujuan yang tidak membeza-bezakan kita sama ada siapapun kita, melainkan satu matlamat saja, iaitulah untuk mencapai redha Allah Subhanahu wa taala. Itu matlamat kita yang paling maksimum sekali. Kekalkanlah dalam hati kita, dalam ingatan kita, dalam minda jiwa kita, dalam iman kita, aku nak redha Allah. Matlamat aku mengaji, redha Allah. Aku bekerja, redha Allah. Dengar ilmu, dengar ceramah untuk redha Allah. Aku salat, sembahyang, berzakat, beribadat, apa saja lillahi ta'ala, redha Allah Azza wa Jalla. Itu sebenarnya matlamat kita yang paling maksimum sekali, redha Allah. Habis pahala ustaz, pahala di bawah redha. Hatta syurga yang paling tinggi ialah redha Allah Subhanahu wa taala. Kenapa saya kata paling tinggi? Sebab redha Allah segala-galanya. Kalau Allah redha dengan kita, pahala dapat dah. Syurga kita akan masuk, rahmat kita akan dapat, tenang, bahagia kita akan capai dengan sebab redha. Tapi kalau tak redha dengan kita, tamatlah kehidupan kita, riwayat kita pun tamat, tak ada nilai di kita. Yang redha ini tuan-tuan satu kalimah yang begitu tinggi, maksimum, dan itulah sebenarnya yang disebutkan dalam Al-Quran. Contoh kita ambil dalam ayat Al-Baqarah 207. Tak silap saya 207, tapi Al-Baqarah. Allah sebut tentang matlamat manusia untuk redha Allah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Cuba semak, betul tak? Dalam Al-Baqarah 207. Al-Baqarah lah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Di antara manusia, kata Allah, ada manusia yang memang susah payah buat ibadat, berjihad, berjuang untuk apa, kata Allah? Ibtigha' mardatillah, untuk meraih redha Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ra'ufun bil ibad, dan Allah akan santuni kita. Allah akan menyantuni kita dengan sebaik-baik santunan sebab kita nak redha dia. Itu ayat Al-Baqarah 207. Adapun ayat yang lain tentang maksud yang sama, tujuan yang begitu sama, Allah rakam dalam surah Al-Bayyinah ayat terakhir. Surah Al-Bayyinah ayat terakhir. Al-Bayyinah bermula ayat lam yakunil ladzina kafaru. Ini juzuk 30 lah. Ayat terakhir. Apa kata Allah Azza wa Jalla dalam surah Al-Bayyinah? Kaitan kita dengan redha ini, Allah sebut dengan jelas, itulah orang-orang yang ingin redha Allah Subhanahu wa taala. Dzalika liman khasyya rabbah.
Dzalika liman khasya rabbah. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Dzalika liman khasya rabbah. Mereka redha dengan Allah, Allah redha dengan mereka. Itulah orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya sebut ini sebab kita dalam hidup ini kita kena perbetulkan kita punya target, matlamat dan tujuan kehidupan beragama kita. Bila kita betul tujuan, matlamat dan target hidup kita dengan sebab nak redha Allah, semua amal kita jangan bimbang. Kita akan buat dengan keikhlasan, kesungguhan, dengan keinsafan, dengan penuh kesedaran, dengan penuh keimanan, insya-Allah. Samalah juga kalau kita bercakap tentang redha ibu ayah. Sekalipun redha itu dengan Allah lebih tinggi lagi kedudukannya, tapi kalau kita kait ibu dengan redha ibu ayah kita, macam mana kita nak hormati seorang ayah dan ibu? Kita hormat, moga-moga mereka redha dengan kita. Kita bercakap elok, kita hulurkan wargit tak banyak pun sikit, kita bertemu dengan wajah yang bahagia, bercakap dengan penuh kehormatan, dekati mereka dengan penuh keinsafan, tunjukkan rasa cinta kepada mereka begitu tebal, tak lawan cakap mereka, bercakap dengan penuh hemah, tegur mereka. Contohnya, jaga mereka. Sebab apa tu? Sebab kita nak redha mereka. Betul tak? Mereka redha dengan kita. Mereka redha dengan anaknya. Dan redha mak ayah, tuan-tuan, adalah kemuncak kepada kehidupan sejahtera kita di dunia ini. Tapi kalau mak ayah tak redha dengan kita, Allah pun tak redha. Jadi kalau Allah, mak ayah tak redha kita, kita pun dalam kesempitan. Kerja gaji besar pun tak pernah hidup senang. Kerja mewah gaji tapi hidupnya penuh lintang pukang, banyak masalah. Contohnya, ada musibah secara mengejut tiba-tiba, tak keruan hidupnya, ada something wrong. Sebab apa tu? Cek balik. Kita mungkin tak dapat redha ibu ayah kita. Sebab tu Nabi bersabda, redha Allah fi redha walidaini. Allah redha dengan hambanya selagi mana mak bapak redha dengan kita. Itu hadis. Allah redha dengan kita selama mana mak ayah redha dengan kita. Jadi secara tak langsung bila mak ayah tak redha kita, habis Allah tak redha juga dengan kita. Tamat riwayat kita, tuan-tuan. Banyak berlaku dalam masyarakat. Ada manusia-manusia yang saya pernah dengarlah cerita, bahkan ada orang sebut kepada saya dalam banyak cerita, hilang kenikmatan hidup, rezeki tak berapa berkat, hidup tak tenang, ada saja masalah mendatang secara mengejut tak mengejut, something orang berlaku, semak-semak dia dalam hidup mak ayahnya, dia bercakap kasar, tak pernah hormat, tak redha mak ayah, tak dapat redha, Allah uji. Jadi saya sebut ini, mukadimah ini bukan apa, sebab konteks redha dengan Allah ini amat penting. Dan bila Allah redha dengan kita, bermakna kita berada di lorong hidup yang betul, hidup yang sejahtera, hidup yang bahagia, hidup yang tenang, hidup yang diberkati, dan bukan hidup bernyawa, tapi semua perkara, rezeki, makan minum, kerja buat kita, hatta keluarga kita pun Allah redha, semuanya menjadi pintu keselamatan dan keamanan. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Itulah matlamat kita. Jadi kalau orang tanya, kenapa sembahyang rajin-rajin ni? Nak redha Allah. Kenapa mengaji tiap hari? Nak redha Allah. Kenapa buat ibadat? Nak redha Allah. Redha Allah. Itu jawapan paling tepat. Baik. Sambungan bicara kita pada hari ini, tuan-tuan sekalian, masih lagi dalam tajuk adab-adab berdoa. Ini tajuk terakhir untuk bahagian ni lah. Kita akan masuk nanti tajuk yang baru, wirid-wirid di dalam kitab kita ini. Hari ini kita masih bercakap tentang adab-adab berdoa. Saya kira hal ini kita kena sentuh secara agak
panjang detail semenjak 2 minggu ini, 2 kali ceramah, bukan 2 minggu, dah 2 kali ceramah ini dah kali ketiga dalam 3 bulan ini. Sebab doa adalah senjata kita yang paling ampuh sekali. Pakaian kita doa, senjata kita doa, kekuatan kita doa, pintu rahmat kita dengan Allah dengan kita berdoa. Maka rezeki kita ialah doa ini suatu nikmat yang paling besar. Dan peluang itu peluang Allah beri kepada kita bila-bila masa sahaja. Doa ini tak ada tempoh dia. Peluang berdoa hanya sekitar maghrib, isyak, tak ada dah. Tak ada macam tu. Peluang doa hanya dalam Ramadan, lepas Ramadan tak ada doa dah. Tak ada. Doa adalah suatu rezeki Allah buka sampai bila? Sampai kita dipanggil kembali kepadanya. Selama itulah kita berdoa. Dan menariknya, kita sebut dalam kuliah yang lepas, ulang balik sikit, orang tak berdoa ini, orang tak berdoa itu Allah murka ke atasnya. Man lam yas'alillah yaghdab alaih. Siapa yang tak nak berdoa pada Allah, Allah murka ke atasnya. Jadi ini pun satu benda yang kita kena ingat. Orang tak berdoa maka sombong. Orang tak nak berdoa ini orang jenis angkuh. Orang ni Allah murka. Sebab apa? Patut berdoa, tak nak berdoa, angkuh namanya. Jadi orang yang tak berdoa ini saya fikir tak cerdik lah. Nak kata bodoh teruk, tak cerdik lah. Sebab doa itu satu rezeki untuk mohon, minta kepada Allah apa dia nak minta. Sakit, minta sembuh. Susah, minta senang. Ada masalah, selesai masalah. Ada kesempitan, minta keluasan. Ada isu-isu yang menekan, minta Allah berikan kita peluang untuk kita dapatkan jawapan yang terbaik. Kita ni dalam hidup ini tak ada ruang melainkan doalah jawapannya. Siapa tak pernah sempit? Siapa tak pernah sakit? Siapa tak pernah dalam ujian? Siapa tak nak Allah uji dengan pelbagai isu yang melanda hidup baik besar kecil? Kita ada masing-masing ujian. Maka pada siapa kita mengharapkan jawapannya? Allahu Azza wa Jalla. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kalau hamba-Ku tanya aku di mana beradanya aku, Allah kata aku dekat dengannya. Al-Baqarah ayat 1886. Fa inni qarib. Aku dekat dengannya. Dia doa secara dalam hati aku dengar. Tak payah buka mulut lah. Dalam hati berdoa. Allah kata aku tahu apa dia minta. Dalam keadaan dia tak bercakap pun, tapi dalam hati bercakap, minta bagian, minta selamat, minta keimanan, minta macam, Allah dengar. Apalagi kalau dia angkat suara, ya Allah, ya Tuhanku, Engkau Tuhanku yang maha berkuasa. Aku diuji Allah macam ujian, ya Allah tolong, ya Allah Engkau bantu aku untuk hilangkan semua itu. Lagilah dengar. Orang pun dengar, Allah lagi dengar. Jadi ini semua merupakan satu perkara yang memberikan kita keinsafan. Doa senjata mukmin, doa pakaian orang beriman, doa pintu keamanan bagi orang yang beriman, doa adalah jawapan dalam kita merintih kepada Allah Azza wa Jalla. Baik. Jadi sambungan bicara kita pada pagi ini ialah antara adab kita berdoa, kita sebut pada bulan lepas tentang waktu-waktu yang tertentu. Contoh saya sebut bulan lepas antara azan contohnya. Waktu azan, selepas azan, antara waktu azan iqamat, doa banyak-banyak. Hujan turun lebat contohnya. Kita dah sebut dah. Baik. Antara adab berdoa juga ialah seorang berdoa dengan menghadap kiblat sambil mengangkat kedua tangan dan menyapu ke muka setelah selesai berdoa, merendahkan suara ketika berdoa. Ini kata pengarang kitab kita. Antara adab lah. Kesempatan kita berdoa menghadap kiblat. Kiblat lah kita. Tapi bila lepas bayang contohnya. Jangan bergerak lagi. Lepas solat tu jangan bergerak pergi jauh lagi. Duduk zikir sekejap dan doa. Menghadap kiblat. Merayu pada Allah dengan cara menghadap kiblat. Baik. Tak mampu hadap kiblat mungkin dalam kenderaan. Takkan bosan kereta nak hadap kiblat. Pasal namanya. Teruskanlah. Sebab bukan waktu sesuai untuk berkiblat. Untuk berkiblat berdoa, teruskanlah. Di jalanan.
Kita kadang tengah berjalan, kiblat belakang, takkan nak pusing belakang. Ya, tak ada masalah. Tapi ada kesempatan kiblat lebih afdal. Sebab ada ulama yang kata kenapa adab berdoa itu kena ke kiblat, sebab dia dekat dengan solat. Dikaitkan adab, dikaitkan doa dengan solat, sebab solat adalah doa dalam bahasa. Solat kita tuan-tuan, bahasanya adalah doa. Secara istilahnya pergerakan lah daripada takbir bagi salam. Tapi secara bahasa solat itu doa. Solat itu doa dalam bentuk, dalam maksud bahasa. Jadi kata setengah ulama, kenapa kita diminta untuk menghadap kiblat? Kerana mengambil satu perkara yang berkaitan dengan solat dalam kita bersolat, menghadap kiblat. Maka ini antara yang diajar para ulama. Dan berdoa dalam keadaan mengangkat tangan, kedua tangan ke langit, sebagai tanda kita betul-betul nak sesuatu pada Allah, tangan diangkat. Tapi ada juga dalam hadis-hadis tertentu tak wajib angkat tangan ke langit, sekadar bacaan kita ucap di bibir, lafaz di bibir tanpa angkat tangan pun tak ada masalah. Cuma dalam banyak keadaan, baik Nabi, sahabat baginda, mereka bila berdoa tangan diangkat. Terbukti banyak keadaan Nabi bila berdoa tangan diangkat. Itu dalam sunnahnya. Tapi tak nak angkat tangan pun tak ada masalah. Sebab dalam antara pandangan mazhab tertentu, doa tak perlu dengan tangan diangkat. Contoh dalam mazhab Maliki, Hanafi contohnya, ya, mereka tak angkat tangan, berdoa tapi tanpa angkat tangan. Tapi kita Syafi'i memang dah biasa, kita diajar bila berdoa tangan diangkat. Masuklah dalam kita bersolat subuh, qunut, kita angkat tangan. Lepas solat petang lagi bersama imam angkat tangan. Pentingnya kepada kita lah, bila angkat tangan tanda kita benar-benar merintih. Kita tanda kita merintih dengan tangan diangkat. Bila tangan diangkat ni tanda nak sungguh-sungguh lah tu, nak sesuatu daripada Allah Azza wa Jalla. Itu antara akhlak dan adab kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan merendahkan suara ketika berdoa. Khufyatan wa tadarruan ila Allah. Khifatan, kita tak perlu angkat suara yang tinggi dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha mendengar. Bukan takat kita angkat suara, kita tak bersuara, Allah tahu apa kita minta. Niat kita Allah tahu. Niat kita apa kita niatkan, baik ke buruk. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Apa yang jelas dan nyata, yang tak terang, Allah tahu dalam hati-hati kamu semua. Jadi hal ini kata para ulama menunjukkan kita suara, dan itu dikira sebagai adab yang lebih berharga, bernilai. Sebab apa? Sebab biasanya kita kalau bercakap secara moralnya, suara tinggi orang tak suka. Betul tak? Kita bercakap dengan orang, suara tinggi, meninggi, orang tak suka. Cuba rendahkan suara, hemahnya ada. Akhlak lebih baik begitu. Bercakap nada suara rendah, suara yang sesuai untuk didengar oleh orang kita bercakap dengannya. Kita bercakap dengan suara depan kita jarak 1 kaki je, tapi macam cakap macam orang 100 meter depan. Tak apa elok lah. Tak apa nak elok. Apalagi Allah Azza wa Jalla beradabnya. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah tuli untuk dengar rintihan munajat kita hambanya. Ini satu akhlak yang terbaik. Dan ada ulama yang kata, saya mengambil pada pandangan seorang tokoh besar bernama Syekh Sa'id Ali Wahb Al-Qahtani. Dia ada kitab Doa mengikut Quran dan Sunnah. Ada kitab kecil saja tapi menarik. Dia kata, kalau kita berdoa, bila kita rendahkan suara, seolah-olahnya kalau orang sebelah kita tak dengar kita minta, tapi kita dengan Allah kita perdengarkan, kita mohon. Makna apa? Suara kita minimum sangat. Minimum maksudnya rendah dalam keadaan kita tahu
apa kita sebut tanpa orang sebelah tahu apa kita minta. Dan betul pun, kadang-kadang kalau kita sebut dalam bacaan doa sampai orang sebelah dengar, kadang-kadang ada benda-benda yang tak betul orang dengar. Contohnya, kalau saya di sebelah orang tertentu, saya pun angkat tangan berdoa. Dalam permintaan tu ada benda-benda yang orang tak patut dengar. Contoh saya sebut, ya Allah, ya Tuhanku, aku ada masalah keluarga, ya Allah, anak-anak degil. Contohnya. Orang dengar, besar masalah kawan kita ni. Contohnya. Kenapa ustaz pula? Ada masalah keluarga besar ni. Contohnya. Teruk benar ni. Habis doa, ustaz ada masalah keluarga ke? Kenapa? Tadi ustaz doa tadi. Contohnya. Memalukan. Kalau benda-benda itu tak patut orang ketahui. Pada Allah tak apa, kita sebut macam mana pun, kelemahan kita, keaiban kita, ada masalah. Sebab dalam Islam dia ada satu kaedah dalam berdoa kepada Allah, namanya kita mu'atabah diri kita. Cela diri sendiri. Tak apa, kita mengadu pada ya Allah, aku ni hamba-Mu yang lemah, aku ni hamba banyak dosa, aku ni hamba-Mu yang jahil, yang banyak maksiat. Tak apa, dengan Allah sebutlah macam apa. Tak apa, tak ada masalah. Kita sebutlah kejahatan kita, yang lama yang baru. Ya Allah, aku ni dah lama hidup dalam maksiat, sembahyang jarang-jarang, tolong ya Allah pulihkan hatiku semula. Tak ada masalah. Dengan Allah sebut apa pun silakanlah. Berhak untuk Allah kita sebut kelemahan kita demi kebaikan kita. Tapi kalau orang dengar sebelah kita, ya Allah, aku lama tak sembahyang, hari ni pun nak sembahyang, aku ni buat maksiat banyak, boleh tahan juga, minum arak sampai sikit. Itu dah rahsia keburukan keaiban kita. Jadi kata para ulama, perlahankan kita sampai orang tak dengar, tak boleh dengar apa kita minta. Itu contoh adab lah tu, ya. Dan kita pun tak pernah sabar macam tu kot. Tapi kok kita terlupa. Ingat orang sebelah kita pekak, rupanya dengar, ya. Apa kita minta, payah. Baik. Antara adabnya juga ialah dengan menyebut nama Allah Azza wa Jalla, kemudian selawatan Nabi SAW, dan tak terlalu bersajak ketika berdoa. Ni pengarang kitab kita, dia kata apa? Tak terlalu bersajak dalam kita berdoa. Tak terlalu guna perkataan yang bombastik lah. Ya. Ya Allah, di waktu hening yang tenang begini indah, di waktu pagi fajar yang begitu, tak payahlah. Itu sajak tu untuk tujuan lain boleh lah kot. Direct aja, ya Allah, waktu yang penuh berkat aku mohon padamu ya Allah. Contohnya, ni nak bersajak depan Allah pula. Dia tenang, dia hendak pagi yang penuh ketenangan. Saat payah nak sebut tuan-tuan, ya, tak payahlah. Jadi kata pengarang kitab kita, pertama sekali ialah mula dengan sebut nama Allah, kemudian selawatan Nabi sallallahu. Adab ini kena tunaikan. Jangan terus kita minta angkat tangan, ya Allah, ya Tuhanku, minta aku ni diberi kesihatan yang baik, dah lama sakit ya Allah, dalam keadaan banyak ujian, ya Allah tolonglah. Mulakan dulu dengan kalimah puji Allah, selawat ke Nabi, barulah kita minta apa kita nak minta. Dan bukan kita pohon pada melalui rintihan munajat dengan cara muqaddimah macam tu. Penghujung kita doa pun tutup dengan selawat tahmid. Dia macam tu cara dia. Ini dirakamkan dalam kitab oleh Al-Qahtani. Kalau kita berdoa pada ini, an yabda'a bihamdillahi wa thana'i alaihi thumma bis salati nabi wa yakhtima bidzalik. Kita mula dengan alhamdulillahi rabbil alamin, contohnya, wassalatu wassalatu, selawat Nabi. Lepas tahmid selawat, kita sebutlah kita minta apa. Penutupnya selawat Nabi dulu, wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin, tutup dengan tahmid balik. Jadi kalau kita muqaddimah doa tadi dengan tahmid selawat, penutupnya selawat dengan tahmid kemudian. Itu kaedah dia. Ini kira sebagai adab bid-du'a, adab bid-du'a wa asbab ilijabah. Allah boleh terima doa kita sebab kita jaga adab demikian. Jadi kita mula dengan alhamdulillah, kemudian selawatan Nabi, kemudian kita minta, tutup balik doa kita dengan selawat, kemudian dengan tahmid atas kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu antara adabnya.
payah cari tahmid, tak cari apa ni, tak payah. Alhamdulillah, yang payah-payah lah. Yang ringkas pun tak apa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ringkas lah tu. Selawat pula, wassalatu wassalamu ala Muhammad. Cukup. Nak baca selawat panjang takut kot, tak boleh, ambil yang ringkas. Dah selesai yang tu, masuklah doa kita. Bahasa Arab pun ya, Melayu pun ya. Tak boleh bahasa Arab, bahasa Melayu. Macam tadilah kita minta apa? Kesihatan, keselamatan, diangkat ujian-ujian yang berat, jauh penyakit-penyakit yang menakutkan, diberikan keluarga yang soleh, anak-anak yang baik. Contohnya. Kemudian, wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, contohnya, ataupun terus kepada walhamdulillahi rabbil alamin. Ini antara contoh yang mudah dalam kita berdoa. Ini adab-adab kita kena jaga. Antara adabnya juga, ini dia, adab batin, iaitu menjadi asas penting dan utama doa ialah bertaubat dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa memang berdoa, tapi ada adab batin yang kita kena selesaikan. Apa dia? Dulukan dengan taubat dan istighfar. Nak minta Allah beri kita kesihatan yang baik, jauhkan musibah. Kita ni ada dosa tak? Ada dosa. Istighfar dulu. Jangan kita berdoa tak ada kita kekalkan dosa. Ini payahlah ni. Allah takkan terima doa-doa sebegini. Minta macam mana pun tapi kamu kekal dalam dosa, tak nak bertaubat. Jadi penyucian hati, penyucian jiwa daripada dosa itu penting. Jadi sebut sebagai adab batin namanya. Penyucian tu kena ada dulu. Istighfar, taubat kepada Allah. Barulah kita minta apa yang kita nak, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini sama ada kita dosa dengan Allah atau dosa dengan orang. Ini yang kadang-kadang kita, ialah kita pun kadang-kadang gagal untuk kontrol kehidupan kita. Doa-doa dah, dosa dengan orang tak selesai, kata kat orang tak selesai. Ini masalah kita kena selesaikan, tuan-tuan. Adab batin namanya. Kalau ada bersalah dengan orang, kena minta maafkan. Kalau bagi orang, kena pulangkan. Kena pulangkan. Barulah kita berdoa, Allah tidak akan tolak rintihan munajat kita. Kemudiannya, antara dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ini ialah kita kena ada al-ilhah. Al-ilhah. Apa ilhah ni? Ilhah lah. Tulislah ilhah. Tak tulis. Kenapa? Bahasa Arab Ustaz? Ya, bahasa Arab. Makna bersungguh-sungguh. Al-ilhah bahasa Arab makna bersungguh-sungguh dalam kita minta. Jangan minta sekadar kalau Allah terima, tak terima macam mana. Itu bukan ilhah. Mana sungguh-sungguh. Suatu ilhah dalam maksud, mungkin dia menangis, dia meratap, air mata tumpah, itu nama ilhah. Sungguh-sungguh. Khusyuklah bahasa mudah kita. Ilhah tu mana? Khusyuk, bersungguh-sungguh. Ada tanda yang kita tu bersungguh-sungguh minta. Boleh jadi dengan air mata, dengan air mata tumpah, dengan suara sedu-sedan. Contohnya suara sedu-sedan. Betul tak? Betul tak? Suara yang kita nampak kita tu dalam keadaan tersedu-sedan, minta sungguh-sungguh, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Itu suara contohnya. Itu al-ilhah. Dalam bab doa disebut sebagai al-ilhah fi doa. Kita kena sungguh-sungguh. Ada buktinya. Air mata makin tumpah, tak banyak pun 2-3 titis contohnya, ketika kita minta sesuatu. Baik. Kemudian di antara adabnya juga ialah al-yaqinu bil ijabati. Yang ini bagaimana kita letak, tuan-tuan? Apa dia? Yakin tentang doa itu Allah kabulkan. Al-yaqinu bil ijabati, yakin doa kita Allah kabul, Allah terima. Keyakinan. Hati kita bercakaplah. Aku bercakap dalam keadaan aku nak apa aku nak, engkau Allah maha menerima. Ada keyakinan. Jangan ada dalam hati kita perasaan kalau terima, tak terima macam mana. Tak boleh macam tu.
Al-yaqin bil ijabati, yaqin kan itu sabda Nabi pun. Nabi kata apa? Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Doa dan yakin Allah akan terima doa-doa kamu. Kemudian di antara adab berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala juga ialah dalam keadaan yang mungkin saya terlepas pandang sebut tadi, ialah dalam banyak keadaan al-wudu qabla du'a in tayassara. Kita berwudu ketika berdoa kepada Allah kalau itu mudah kepada kita nak berwudu. Kalau lepas solat tak ada masalah. Lepas solat kita masih berwudu lagi kan. Tapi di luar solat, bukan waktu solat kita nak berdoa, maka kalau boleh berwudu, ambil wudu, doa. In tayassara, kalau ada kemudahan. Tak boleh, mungkin kerana faktor cuaca ke, kita pula tandas jauh dan keperluan, tak perlu kepada kita nak ke toilet segera contoh, tak ada masalah, doalah tanpa wudu, tak apa. Tapi ulama kata, kenapa wudu diminta? Kenapa? Sebab ulama tadi, ada ulama kata doa ini dekat dengan solat. Doa itu semacam kita solat. Anda wudu lah, solat orang kena berwudu, kalau tak wudu solat kena berwudu. Baik, itu di antara pandangan lah. Al-wudu qabla du'a in tayassara, wudu belum kita berdoa kalau ada kemudahan dan dimudahkan urusan berdoa, urusan wudu kita ambil, tak payah mana pun sebenarnya. Sama kalau kita berdoa lepas solat, confirm lah. Baik. Seterusnya, antara adab yang penting juga ialah kita dalam berdoa bitikrar. Tikrar. Tulis tikrar. Tak tulis juga. Kenapa tak tulis tikrar? Bahasa Arab Ustaz. Baik, terjemahnya ulang sebut. Acap kali, bukan sekali minta, acap kali. Tikrar mana ulang benda yang sama. Dalam doa kita ulang benda yang sama 3-4 kali contohnya. Sebab itu menandakan kesungguhan kita. At-tikrar, mengulang permintaan kita secara berulang kali, bukan sekali. Nak 6 kali pun 6 kalilah. Lepas satu ketika sebut yang tu, sebut pula yang tu contohnya. Itu di antara adab-adab yang dirakamkan tentang bagaimana kewajipan kita dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Akhirnya tentang bab doa ini, tuan-tuan sekalian, saya nak sentuh sikitlah bahawa kokok mana pun antara doa yang paling bernilai, yang paling berharga, yang paling terbaik dalam kita berdoa ialah doa dengan mengambil pada ayat Al-Quranul Karim. Maksudnya apa? Doa daripada ayat Al-Quran. Doa daripada Al-Quran. Dalam Quran ratusan ayat-ayat yang sifatnya doa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Itu doa Quran tu. Rabbana hab lana, kita baca itulah Al-Baqarah. Rabbana zalam rabbiyas Rabbi ghafirli wali walidayya. Itu pada Quran juga. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana la taj'al fitratan. Banyaklah. Jadi kesimpulannya, sebaik-baik doa daripada doa kita baca, doa petikan daripada Al-Quranul Karim. Itu paling afdal sekali. Macam mana kita nak ambil pada Quran doa-doanya, itu kena usahalah. Saya pun nak bagi contoh-contoh yang banyak, payah. Tapi itu contoh. Tadi saya dua contoh tadi, itulah dia. Kita baca sebagai contoh, minta berkat keluarga. Rabbana hablana min azwajina. Itu surah Al-Furqan. Kita baca doa Rabbana atina fid dunya hasanah. Itu surah Al-Baqarah. Kita sebut Rabbana zalamna anfusana. Itu surah Al-A'raf. Contohnya. Banyak tuan-tuan. Boleh saja kalau tuan-tuan nak doa daripada Al-Quran ini, googlekan
Sebab ilmu Google pun kadang-kadang bermanfaat juga. Tuliskan himpunan doa-doa pada Al-Quran. Dia keluar senarai itu. Tuliskan himpunan doa-doa pada Al-Quran. Dia akan keluar itu senarai ayat Al-Quran dalam bentuk doa-doa, surah bagian. Dan banyak catatan dibuat oleh para ulama dalam bentuk tulisan pun. Macam buku saya kecil ni, Ad-Du'a minal Kitab Sunnah, memang adalah tu yang sudah baca tu, ya, daripada ayat As-Saffat, Mumtahanah, Al-Imran, macam-macam ni. Rabbana Rabbi syrah li sadri, itu pun doa juga tu daripada Al-Quran, surah Taha. Rabbana la taj'al fitnatan qabil zalimin, surah Yunus. Rabbana ighfir lana dhunubana, surah Al-Imran 147. Macam-macam lah. Di sini ada lebih kurang dalam 44 doa daripada Al-Quran yang ada dalam kitab kecil ni. Jadi kesimpulannya ialah sebaik doa ialah daripada Al-Quran. Habis yang lain ada doa pada Nabi SAW. Doa pada Nabi yang lebih ajar kepada kita baca, sahabat baca, itu pun terbaik. Yang ketiga ialah keletaknya doa siapa? Doa para alim ulama lah. Guru-guru kita, para ulama yang telah buat doa tertentu dalam bentuk bahasa yang baik, maksud baik, atau apa, kita boleh amalkan juga. Tapi yang ketiga lah selepas Quran, selepas Nabi SAW. Sebab ada banyak doa-doa yang ulama kita buat. Contohnya, contoh biasa baca ni, minta mati dalam sul khatimah kan. Apa doanya? Cuba sebut sikit. Allah makhtim lana bisul khatimah wala takhtim alaina bisul khatimah. Ini doa ni bukan hadis Nabi. Quran lagi lah tidak, hadis pun tidak. Tapi ulama kita cipta doa ni dan diamali dah berapa dekad agaknya, lamanya. Kita terima. Tak apa. Maksudnya baik, jelas, rintihan pun munasabah, minta usul khatimah, bacalah. Allah makhtim lana bil khatimah wala takhtim alaina bil khatimah. Tapi hadisnya tidak, Quran lagi tidak. Jadi ada doa-doa ulama kita yang kita boleh amalkan. Tapi meletakkan prioriti keutamaan pada doa Quran lagi bagus. Sebab doa Quran ni macam-macam. Minta keselamatan, kesejahteraan, keamanan keluarga, kedamaian, macam-macam tuan-tuan. Wallahu alam, di antara cerita kita untuk hari inilah tentang adab-adab berdoa. Ini menyambung bicara sebelum ini. Jadi harapan saya dan tuan-tuan kita semua, mudah-mudahan insya-Allah kita tidak meninggalkan doa. Baik dalam apa situasi, doa adalah pintu keselamatan kita. Dalam kesempitan, doalah jawapannya. Dalam kepayahan, doalah jalannya. Dalam kesakitan kita ada, penyakit alami, doalah sebagai jalannya. Dalam ketenangan, nak tenang lagi, doalah jalannya. Dalam rezeki dah murah, nak minta Allah tambah rezeki, doalah jalannya. Apalagi ketika Allah beri ujian, rezeki yang sempit, lagilah kita berdoa pada Allah Azza wa Jalla. Maka doa adalah satu lambang utama yang menandakan kita benar-benar mengharapkan redha rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah amalannya. Kita akan sambung nanti tajuk yang baru, iaitu tajuk ke-8, wirid, iaitu bacaan-bacaan yang bersifat zikir kepada Allah Azza wa Jalla pada masa-masa tertentu. Kita akan pilih-pilihlah wirid tertentu yang boleh kita amalkan, kita angkat sebagai bacaan harian kita insya-Allah. Ada terutama satu wirid yang saya fikir akan sentuh nanti, wirid minta jauh daripada musibah, bencana. Keluar rumah tak ada berlaku isu-isu seperti aksiden ke, dalam ujian macam-macam, orang tak deki kita, ada doa itu. Contohnya, Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Ini doa zikir ni. Zikir pada Allah minta keselamatan. Belah pagi baca 3 kali, petang 3 kali. Nabi kata apa? Orang tu terhalang daripada musibah pada hari itu. Mudah-mudahan kita akan sebut nanti insya-Allah dalam kesempatan akan datang. Bila tu? Pada bulan hadapan, bulan Februari insya-Allah. Mudah-mudahan Allah berkati. Amin ya rabbal alamin. Aqul qawli hadza
Astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna innaka antal alimul hakim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.